Pada 19 Ogos, artis Malaysia Chong Shei Mei menulis di Facebook berkongsi pengalaman yang cemas ketika beliau membawa satu kumpulan pelancong pergi Xinjiang, China. Beliau mendedahkan, dirinya bekerja sambilan sebagai pemandu pelancong, membawa 14 orang ke tempat pelancongan Xinjiang iaitu Kanasi Guan Yitai. Pada masa itu, seluruh kumpulan sedang beratur untuk menaiki bas transit. Beliau berdiri di bahagian paling belakang, tetapi tiba-tiba ditolak dengan kasar oleh seorang lelaki Cina bersama ibunya. 看到吗？推我，谁推你？你往前走推啊！我。 Siapa tolak awak? Awak jangan 叫他拍的，叫他拍的，帮他拍的。你不要挤我，我在这儿正好拍的。这是我们一个团队，你现在把我挤过来，你一直都在插队，我挤你哪儿你一直都在插队我。挤你哪儿了？谁插你队了？哎呀，谁插你队了？这次我插你队了吗？这是我的团队，那你就往前走啊！你怎么走？ Dia menolak 对呀、 saya. 要不你就去前面去。谁推你啊？这个男人在推我， 谁推你啊？ Dia menolak 还 saya. 在推我。 Pada mulanya Chong Shei Mei menggunakan badannya untuk menghalang mereka daripada memotong barisan. Namun lelaki itu semakin kuat menolak dari belakang sambil menjerit, siapa tolak awak? Siapa potong barisan? Malah dia sempat menampar lengan Chong Hu Mei. Ibunya pula segera berlari ke hadapan, dengan alasan beri laluan kepada orang tua. Chong Shei Mei marah lalu mengkritik, gunakan orang tua sebagai perisai, tapi orang tua ini menolak dengan tenaga yang kuat sekali. Akhirnya, selepas ketua rombongan campur tangan, barisan kembali normal. Xinjiang telah lama dikritik oleh masyarakat antarabangsa kerana isu pencabulan hak asasi manusia. Walaupun Parti Komunis China cuba mencuci imej melalui pelancongan, pengalaman Chong Hu Mei membuktikan sebaliknya. Beliau berkata secara terus terang, saya sendiri mengalami satu pukulan budaya dan moral. Beliau menambah, pada asalnya semua proses sudah dirakam, boleh lapor polis, tetapi beliau ragu-ragu sama ada laporan polis berguna. Akhirnya hanya akan dapat permintaan maaf secara lisan, malah polis Cina mungkin akan suruh saya padam rakaman, supaya aib keluarga jangan tersebar. Lebih melampau lagi, pasangan ibu dan anak yang memotong barisan itu turut merakam balik dirinya. Ada netizen komen, jangan kata orang Malaysia ke China akan hadapi insiden potong barisan, orang Cina datang ke Malaysia juga sama. Mereka malah berani pukul pegawai kastam di sempadan Malaysia, ada juga yang menikam orang awam secara rawak di jalanan. Kini ada sebahagian orang Cina merasakan negara mereka sudah kuat, maka mereka boleh bertindak sesuka hati. Fenomena ini bukan lagi sekadar cerita di media sosial, tetapi semakin kerap berlaku di depan mata rakyat Malaysia. Satu lagi insiden kecoh tercetus di Pasar Raya Besar Ceras Velocity, di mana satu pergaduhan di kaunter pembayaran akibat seorang wanita warga Cina didakwa memotong barisan, mencetuskan rasa tidak puas hati seorang wanita Cina Malaysia sehingga berlaku pertengkaran hebat. Wanita tempatan itu segera mengeluarkan telefon bimbit untuk merakam kejadian, lalu kedua-dua pihak saling berbalas kata-kata hingga keadaan menjadi kecoh dan tegang apabila wanita Malaysia itu mendakwa telah dipukul oleh wanita Cina berkenaan. Pada masa ini, perakam video turut menegaskan terdapat CCTV di lokasi sebagai bukti, namun wanita Cina itu tetap menafikan sambil sibuk membuat panggilan telefon. Dalam perbalahan itu, kedengaran wanita Cina melabel pihak lawan sebagai 3 orang gila, malah sempat bertutur dalam bahasa Kantonis sambil menepuk perakam video, sekaligus mencetuskan tindak balas daripada wanita Malaysia, yang mendakwa anaknya turut terkena pukulan. Rakaman berakhir dengan suasana huru-hara, disusuli jeritan kasar daripada individu di lokas. 我有拍到你吗？你拍我干嘛？你拍我干嘛？啊？你来的？是你来的吗？对不起，这个是你吗？这个是你吗？这个是你吗？这个也是你吗？我没有打你，我什么时候打你？我看出你打他的 CCTV 有的这里。你为什么打我？保安唔使，你帮我推几个灯。你为什么打我？小姐，喂，你干嘛拿手机对着别人干嘛？喂，这里有3个神经病，他要打我，你知道吗？佢嗰度叫佢經理，不用去拍啊，拍的好。我知道啊。你叫佢經理嚟，叫佢你为什么能接啊？你是不是傻噶你？你不要打我儿子，OK？
Rakaman yang berakhir dengan suasana huru-hara itu sekali lagi menimbulkan persoalan besar iaitu, semua insiden kecoh seperti ini juga melibatkan warga Cina, mengapa mereka begitu kasar dan kurang ajar, malah ada yang sanggup bertindak ganas. Sedangkan suatu ketika dahulu Cina pernah digelar sebagai negara beradab. Untuk menjawab persoalan ini, seorang pakar hal ehwal Cina menjelaskan, sebelum diperintah oleh PKC, orang Cina bukan sebegini. Cina mempunyai tamadun ribuan tahun, tradisi mementingkan moral dan kebaikan. Pada era Republik Cina, rakyatnya berpribadi mulia, wanita lemah lembut dan sopan. Namun selepas PKC merampas kuasa, melalui revolusi kebudayaan, tradisi itu dimusnahkan. Selepas puluhan tahun otak dicuci, rakyat Cina kini hanyalah bayangan hodoh PKC. Beliau menambah lagi, keangkuhan orang Cina hari ini tiada kaitan dengan kekuatan negara. Amerika juga kuat, tapi tidak melahirkan sikap seperti itu. Hakikatnya, kebanyakan rakyat Cina masih hidup sengsara. Bekas Perdana Menteri Li Keqiang sendiri berkata terdapat 600 juta rakyat Cina dengan pendapatan bulanan hanya sekitar 1,000 yuan. Ini mencerminkan keadaan hidup yang teruk, hanya segelintir elit dan kroni menjadi kaya mendadak. Di internet, tular juga video rakyat Melayu merakam orang Cina memotong barisan ketika pemeriksaan pasport untuk naik kapal terbang. Seorang pegawai imigresen wanita Malaysia nampak seorang pelancong Cina mahu memotong, lalu menegurnya dengan berkata beratur dan mengarahkannya kembali ke belakang. Selain isu potong barisan, kebelakangan ini juga banyak berita negatif berkaitan pelancong Cina di Malaysia. Baru-baru ini seorang pemilik homestay Malaysia mendedahkan di Hia Ohongshu, seorang lelaki bernama Guan dari Wuhan, China, bersama beberapa rakannya menyewa bilik di homestay miliknya pada 14 Ogos. Namun hanya 2 jam selepas masuk, mereka dipercayai merokok atau menggunakan barang larangan di dalam bilik sehingga mencetuskan penggera kebakaran. Sistem pemercik automatik terus memancut air, menyebabkan seluruh homestay banjir, litar elektrik rosak, perabot musnah, kerugian amat besar. Paling mengecewakan, selepas kejadian kumpulan pelancong Cina itu tidak menghubungi pemilik homestay, sebaliknya melarikan diri bersama bagasi pada waktu malam. Mereka hanya tinggalkan mesej kononnya akan hubungi semula untuk selesaikan, tetapi selepas itu terus hilang tanpa jejak. Foto yang dimuat naik oleh pemilik menunjukkan keadaan homestay dipenuhi air, perabot berselerak. Rakaman CCTV turut menunjukkan tetamu Cina itu keluar tengah malam membawa bagasi. Selain itu, pelancong Cina juga sering dikritik kerana bising. Tular satu rakaman, sekumpulan wanita Cina menari berpimpin tangan di lapangan terbang Malaysia dengan bising dan kecoh, membuatkan orang ramai berwajah tidak puas hati. Video itu tersebar semula di China. Ramai netizen Cina sendiri turut mengkritik, memalukan sampai ke luar negara. Kenapa makcik Cina pergi manapun tetap menjengkelkan? Memang benar tidak semua orang Cina sebegitu, tetapi perbuatan buruk segelintir ini membuatkan imej keseluruhan rakyat Cina tercemar, hingga ada orang Cina sendiri rasa tidak puas hati. Hakikatnya, tingkah laku diplomat PKC turut mencerminkan imej buruk rakyat Cina. Malah, ada yang menyamakan kelakuan pelancong Cina dengan gaya diplomasi serigala perang pegawai PKC. Beberapa diplomat PKC seperti Wang Yi, Zhao Lijian, Hua Chunying, Liu Xiaoming, Geng Shuang sering menimbulkan kontroversi. Sebagai contoh, Zhao Lijian ketika menjadi jurucakap Kementerian Luar sering menyebarkan maklumat palsu, termasuk menuduh tentera Amerika membawa virus COVID-19 ke Wuhan pada tahun 2019. Sedangkan beliau tidak dapat mengemukakan sebarang bukti untuk menyokong kenyataan tersebut. Namun Beijing terus sebarkan teori konspirasi ini. Apabila Senat Amerika Syarikat meneruskan The Uyghur Forced Labor Prevention Act pada Julai 2021, Zhao Lijian menolak dengan berkata, kononnya buruh paksa adalah pembohongan semata-mata. Tetapi bukti, kajian, siasatan media dan dokumen rasmi kerajaan Cina sendiri menunjukkan sebaliknya, gambaran tragedi hak asasi yang teruk. Lebih pelik, baru-baru ini bekas Ketua Eksekutif Hong Kong, Leong Chun Ying bersama isterinya mencetuskan kecoh di sebuah taman di Finland. Mereka mengugut pengamal Falun Gong, nama kamu sudah kami catat, balik nanti akan disiasat seorang demi seorang. Aksi mereka dirakam penuh dan tersebar, akhirnya jadi bahan ketawa antarabangsa. Segala yang kamu lakukan di Hong Kong sudah terdedah. Dengan adanya nama kamu, balik nanti boleh terus disiasat. Seorang demi seorang akan disiasat.
Kementerian Luar Finland mengesahkan kepada BBC Chinese bahawa kejadian benar berlaku dan menegaskan tidak boleh terima sebarang bentuk ugutan. Keseluruhan insiden dirakam dan dimuat naik, segera menjadi berita antarabangsa. Persoalannya, apa sebenarnya yang mereka mahu capai? Seorang rakyat Cina bernama Encik Hu yang menetap di Asia Tenggara mengeluh, Cina ada pepatah, jika orang atasan rosak, orang bawahan turut menyimpang. Rakyat berubah kerana pemimpin berubah. Di bawah cengkaman roh jahat PKC, 11 Jinping membawa rakyat kembali ke zaman revolusi kebudayaan, mengaktifkan sisi negatif, menjadikan orang Cina dibenci di mata dunia. Ini amat menyedihkan. Harapan saya suatu hari nanti, tanpa PKC, rakyat Cina dapat menghidupkan semula budaya tradisional, membersihkan nama mereka. Baiklah, inilah cerita hari ini. Sila bagi like, share dan subscribe jika rasa okey dan terima kasih menonton.